Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Dokumen terbaru yang baru saja diterima. Bravo, bravo, bravo. Saya harus tepuk tangan. Saya patut tepuk tangan dan memuji Presiden UMNO, iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Terbaiklah kau. Selain daripada bosku Najib Razak, Zahid Hamidi antara yang terbaik kerana berjaya mencipta sejarah di dalam UMNO. Malah beliau juga mencipta sejarah mungkin di semenanjung Malaysia. Mari dekat-dekat, yang jauh mari dekat, yang dekat jangan segan-segan tekan butang subscribe, like dan share, komen banyak-banyak. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya nak katakan ini amat penting dan kamu jangan lupa share. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, tak lama dulu ada seorang pemimpin dari Sabah telah didakwa dengan dakwaan paling banyak di mahkamah pernah saya dengar. Kalau saya tak silap, lebih daripada 60 dakwaan di mahkamah. Tapi akhirnya beliau menang, tahniah diucapkan, dan satu pun sabitan tak ada salah kepada beliau. Antara lepas tu sempat lagi beliau pergi, tiba-tiba hilang. Cari punya, lama baru jumpa. Akhirnya bila dijumpai, rupanya dia pergi berubat katanya. Okey, jadi antara alasan-alasan beliau telah dilepaskan adalah kerana saksi tak cukup. Ada saksi dah terlalu tua, ada tak ingat lagi dah, ada saksi dah mati. Sudah mati saksi-saksinya sampai tak boleh lagi lah nak korek. Akhirnya beliau didapati tidak bersalah. Tahniah diucapkan. Seperti biasa, saya percaya kepada badan kehakiman, badan perundangan negara Malaysia. Tahniah diucapkanlah kerana beliau tak bersalah. Okey, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO Malaysia, buat pertama kalinya telah juga disabitkan tapi beliau telah didakwa dengan dakwaan paling besar, paling banyak saya pernah dengar untuk seorang ahli politik di Malaysia. Apa tidaknya tuan-tuan dan puan-puan, 47 pertuduhan berkaitan dengan dana Yayasan Akal Budi. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, sahlah beliau memang ada kes sebanyak 47 kes pertuduhan berkaitan dengan dana Yayasan Akal Budi kerana baru saja diterima dokumen menyatakan Zahid Hamidi diarahkan dan sudah membela. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, baru lebih kurang 10 jam lalu dokumen ini berkata Zahid akan membela diri daripada 47, hui banyaknya, daripada 47 pertuduhan berkaitan dengan dana Yayasan Akal Budi pada hari ini. Dah tak lama lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, adakah beliau akan berjaya? Bekas Timbalan Perdana Menteri dan juga Presiden UMNO sekarang ini, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan menjawab 47 pertuduhan yang sedang dihadapinya yang membabitkan pecah amanah atau Criminal Breach of Trust, CBT, rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan dana Yayasan Akal Budi esok, iaitu hari ini tuan-tuan dan puan-puan. Peguam Hamidi Muhammad Noh
yang mewakili Ahmad Zahid Hamidi yang sekarang ini berusia 69 tahun semasa dihubungi berkata, anak guamnya akan menjadi saksi pembelaan pertama untuk keterangan pada hari ini. Ya, di sinilah kita akan tengok kantoi tak kantoi. Jangan saja Zahid pun dapat simptom Najib, yaitu simptom tak tahu. Maka matanya tak tahu. Sampai Malaysia kini melaporkan dalam satu laporannya dia kata Najib sebut perkataan tak tahu sebanyak 40 lebih kali di mahkamah. Oh, hebat tu. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kes itu telah ditetapkan pada 9 pagi di hadapan hakim Mahkamah Tinggi iaitu Collins Lawrence Sikora. Tuan-tuan dan puan-puan, panjang lagi ulasannya. Kamu boleh cari ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ahli Parlimen Bagan Datu itu memilih untuk memberi keterangan secara bersumpah dari tempat duduk saksi yang membolehkan pihak pendakwaan menyoal tertuduh semasa pemeriksaan balas. Tuan-tuan dan puan-puan, pada 24 Januari yang lalu, Colin Lawrence Sikora telah memerintahkan Ahmad Zahid Hamidi untuk membela diri terhadap 47 pertuduhan itu, iaitu 12 pertuduhan CBT, 8 pertuduhan rasuah dan 27 lagi untuk pengubahan wang haram yang melibatkan berpuluh-puluh juta dana milik Yayasan Akal Budi. Dan selepas itu telah mendapati pihak pendakwaan telah membuktikan ada kes prima facie terhadapnya. Jadi ini bukan sekadar fitnah, tetapi memang ada kes di mahkamah. Dan kita tengoklah nanti apa yang terjadi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, apakah hukuman yang bakal dihadapi oleh Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, tuan-tuan dan puan-puan? Sekarang umurnya dah 60 lebih. Kalau panjang lagi dia punya hukuman, habislah dia. Okey, jadi ini dia punya bakal hukuman kalau dia didapati bersalah. Dia dituduh telah melakukan perbuatan itu di Afin Bank Berhad di cawangan Jalan Bunus off Jalan Masjid, malah Jalan Masjid India di Kuala Lumpur. Pertuduhan mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan yang boleh membawa hukuman penjara antara 2 dan 20 tahun, kemudian serta dengan sabitan juga kalau beliau bersalah, beliau boleh disebat, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita berdoakanlah yang terbaik untuk Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Saya percaya Tuhan tak akan tolong orang bersalah, dan saya percaya Tuhan pasti akan tolong orang yang benar. Jadi kalau Zahid Hamidi betul, Tuhan tolong. Kalau Zahid Hamidi salah, Tuhan tak akan tolong. Aku percaya. Okey, mahkamah tetap mahkamah, perundangan tetap perundangan. Saya percaya kepada mahkamah dan perundangan negara Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye.